saya Ismail. Jadi Ibrahim, saya adalah daripada pihak kuasa wilayah Muhammad Iskandar. Bagi mereka yang daripada Kuala Lumpur ni mungkin kurang mengenali apakah dia Iskandar Play. Kebetulan pula movie yang saya buat ini adalah berhubung dengan Kuala Iskandar dia mungkin, ya. So ada dia punya kebetulan ni pula, ya. Jadi untuk maklumat semua, saya nak ambil peluang ni untuk buat pitching sikit jugalah mengenai Iskandar Malaysia. Ia merupakan sebuah wilayah ekonomi yang diwujudkan 12 tahun dulu di Selatan Johor. Tujuan untuk membangunkan wilayah ini adalah untuk merancangkan pembangunan supaya dapat kita menjana kekayaan bagi membolehkan rakyat khususnya di Johor dan mungkin di seluruh Malaysia dapat mendukung cita-cita untuk menjadi sebuah wilayah dan juga negara yang maju. Jadi usaha kita sepanjang 12 tahun ini adalah membawa masuk seberapa banyak aktiviti ekonomi, khususnya pelabur daripada luar negara dan juga daripada tempatan, supaya dengan pelaburan ini akan dapat mewujudkan peluang-peluang pekerjaan yang berdasarkan kepada pekerjaan yang produktif di samping peluang-peluang perniagaan yang boleh ditawarkan kepada kalangan mereka yang sudah pun mendiami di negeri Johor, khususnya di sekarang Malaysia. Alhamdulillah, sejak 12 tahun telah kita wujudkan wilayah ini dengan sokongan daripada kerajaan pusat dan juga daripada kerajaan negeri dan juga daripada kalangan community business yang terdapat di negara kita ini, khususnya di negeri Johor. Kita telah pun dapat menjana sehingga kini 285 bilion ringgit pelaburan yang komited, ya. Dan yang penting kita telah pun meningkatkan pendapatan isi rumah purata di Iskandar Malaysia daripada kadar 4,500 4 tahun dulu, sekarang ni pada kadar hampir 8,000 ringgit setiap. Ini menunjukkan bahawa daya pendapatan dan juga daya pembelian di kalangan isi rumah di Iskandar Malaysia dan juga di negeri Johor telah pun bertambah, membolehkan mereka menikmati tahap kehidupan yang lebih baik. Dan dalam masa yang sama, kerajaan melalui Iskandar Malaysia terus menyediakan pelbagai sarana, tak semestinya sekolah, universiti, klinik dan juga pelbagai kemudahan, tetapi juga untuk merancangkan lagi pembangunan, untuk memastikan bahawa mereka yang diam dan bekerja di wilayah itu akan terus dapat menikmati segala kemudahan dan kualiti persekitaran hidup yang baik. Bukan sahaja mereka yang tinggal dan bekerja di Lembah Kelang ini menikmati tahap kehidupan yang sebegini, tetapi di Iskandar Malaysia dan di Johor juga menikmati tahap kualiti kehidupan yang baik. Kalau tidak pun lebih baik daripada apa yang dinikmati di Lembah Kelang ini. Tapi yang penting, tuan-tuan dan puan, dalam masa yang sama kita juga dapat mewujudkan peluang pekerjaan. Sejak 12 tahun yang dulu, sekitar 745,000 peluang pekerjaan. Dan dalam ratusannya pula, hampir 30% daripada peluang pekerjaan itu adalah daripada kalangan pekerjaan yang berkemahiran tinggi dan daripada kalangan profesional. Ini bermakna bahawa dengan hasil daripada pelaburan yang datang daripada luar negara dan dalam negara, memberi peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan, bukan sahaja di negeri Johor tetapi di seluruh negara. Yang penting di sini, bagaimana kita nak wujudkan minat di kalangan belia-belia dan juga rakyat tempatan ini untuk mengambil peluang itu dan tidak disisihkan saja. Kita selalu melihat apabila ada peluang pekerjaan, apabila kita tidak dapat menawarkan kepada tempatan, kita tak ada pilihan selain daripada terpaksa mengambil kemahiran ataupun mereka daripada luar negara. Kita tak mahu itu berlaku lagi dan kita hendak meningkatkan peluang-peluang pekerjaan sedemikian. Begitu juga dengan mereka yang mungkin tidak berminat untuk makan gaji tetapi berminat untuk menjalankan perniagaan ini sendiri. Ini adalah penting kerana melalui minat untuk berniaga akan menambahkan
lagi pendapatan isi rumah dan seterusnya memberi ruang kepada penjagaan tempatan daripada penjagaan kecil menjadi penjagaan sederhana dan seterusnya dapat bersaing di pesada antarabangsa. Tuan-tuan dan puan, apa kaitan dengan apa yang saya cakap ni dengan apa yang kita nak lancarkan pada petang ini? Di Sekarang Malaysia, kita mempromosikan beberapa sektor ekonomi. Pendidikan, kesihatan, logistik dan juga kreatif. Di dalam kreatif, terdapat perkara yang berhubung dengan perfilman, animasi dan juga seni dan sebagainya. Dan kita percaya bahawa bidang kreatif ini mempunyai masa depan yang amat menarik untuk meletakkan negara kita ni bersaing dengan negara-negara lain yang juga terlibat dalam bidang pembikinan televisyen, movie dan sebagainya. Dan inilah salah satu daripada usaha kami untuk merancangkan pembangunan bidang atau sektor kreatif ni. Bukan sahaja di Sekarang Malaysia, tetapi bagi negara. Dan apabila kita hendak merancangkan pembangunan sektor ini, kita perlu mencari rakan-rakan ataupun mereka-mereka dalam bidang ini yang berminat untuk menonjolkan kreativiti mereka supaya dijadikan sebagai filem ataupun rakyat yang bersiri dan sebagainya. Penglibatan Iskandar Malaysia dengan keluarga Iskandar ini bermula bukan hari ini. Kita bermula sejak apabila keluarga Iskandar ini mula membuat penggambaran mereka dalam season yang pertama dulu ya, tahun 2012 lagi. Dan sebab kami percaya bahawa ini adalah merupakan satu pendekatan yang agak berbeza dengan perfilman ataupun produksi yang selama ini kita lihat, sebab ia mempunyai pendekatan yang agak menarik minda yang dianggap sebagai intelektual, bukan minda biasa. Dan kami percaya melalui platform dan landasan hari ini, keluarga Iskandar The Movie ini akan dapat merancangkan lagi pemasaran mengenai Iskandar Malaysia melalui movie ini. Dan saya percaya dan saya yakin apabila movie ini siap dibuat penggambaran dan seterusnya ditayangkan di layar, sudah tentu ia akan mendapat sokongan daripada penonton-penonton dan juga daripada luar negara, insyaAllah. Dan saya percaya dengan tim produksi yang begitu kuat dengan pengalamannya, saya percaya akan dapat melahirkan satu projek yang benar-benar berkualiti dan akan dapat tempat yang sewajarnya. Dan saya juga percaya dengan barisan pelakon ya, yang serba berpengalaman akan memberi lagi kandungan yang lebih hebat daripada apa yang telah pun kita tawarkan melalui filem ini. Dan saya sebagai penutup, saya ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan sekali lagi tahniah kepada barisan kepimpinan dan juga produksi filem Keluarga Iskandar The Movie. Dan saya berharap agar filem ini nanti akan berjaya dipasarkan dan sekaligus dapat memperkenalkan wilayah Iskandar Malaysia dalam industri kreatif. Dan ucapan tahniah juga saya ucapkan kepada semua barisan pelakon. Mudah-mudahan saya pun mungkin dapat kami paksa director semua masukkan dan juga kru yang terlibat di dalam penggambaran ini. InsyaAllah semoga filem yang dihasilkan ini akan mendapat sambutan yang menggalakkan daripada orang ramai. Sekian, wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.